Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, untuk part yang seterusnya iaitu cloud storage. So, untuk cloud storage, apa yang mengikut dalam manual manual yang awak perolehi So, kita ada basically kita ada okay, so saya add page kat sini. Basically you ada storage Okay. Cloud storage ni physical storage yang physical storage tersebut ada di tempat yang lain iaitu kita kata mungkin kalau kita kata kalau kita gunakan platform Google, so physical drive dia tu and physical storage tersebut and bukan berada dekat you punya PC. Okay. So dia ada di tempat provider tersebut, service provider tersebut. Okay. Kalau Google mungkin bukan di Malaysia lah. Of course bukan di Malaysia, di tempat yang lain. So jadi apa yang kita hendak buat adalah okay, kita ada kita punya PC kita, okay, punya PC kita. Jadi kita ada file, file ni apa-apa tak kisahlah, tak kisah jenis file apa pun kan. Zip file ke .exe file ke text file ke you punya document, you punya thesis you punya report you, okay. So kita akan store dalam service provider. Okay, so service provider kita ada satu, kita akan gunakan Microsoft. Kita akan gunakan Microsoft iaitu dikenali sebagai OneDrive. Manakala kita lagi satu yang famous antaranya adalah Google Drive. Google Drive. So kita ada dua platform yang boleh kita gunakan untuk kita simpan maklumat kita secara kita kata dalam bentuk cloud tersebut. Okey, yang ni normally apa yang kita akan buat, file-file ini adalah satu macam backup file. Kita akan buat backup file. Jadi sebagai contoh you punya laporan, so benda-benda yang mustahak yang you rasa sebagai contohnya macam you punya laporan thesis, laporan LI kan, logbook you, macam-macam dokumen yang you rasa yang you akan gunakan mungkin kita kata beberapa bulan yang nanti, okey, yang akan datang you akan gunakan file tersebut. Jadi bila you simpan dekat you punya laptop ataupun you punya local drive, so takut kita kata apa-apa yang boleh berlaku dekat you punya laptop. Tak tahu in future ni macam-macam boleh jadi kan. Kadang-kadang terpaksa format kena virus lah. Jadi bila kes-kes yang macam ni, kalau kita tak buat backup, macam rasa macam mana? Agak kita kata sangat menyusahkan kita balik semula sebab kita kena start balik kerja kita daripada awal balik. Jadi kalau kita buat secara kita kata macam kita buat backup. Kalau kita buat backup macam ni, so kita dah selamatkan banyak kita punya masa kita kita dah dapat jimatkan masa kita banyak lah sebab kita dah buat backup kan. So kita boleh buat backup dekat fizikal, antaranya adalah kita boleh buat secara cloud drive ni. Okay, jadi kita kena bila kita ada file, so jadi kita akan transfer kita punya file kita ni ke kita punya cloud drive kita, kat cloud drive kita. Jadi kita akan gunakanlah cloud storage, sama ada kita akan gunakan Microsoft ataupun kita akan guna Google Drive. Dua bentuk platform yang normally yang selalu digunakan yang selalu digunakan. Jadi file ni kita akan transfer. Jadi untuk kita transfer ni kita perlukan internet lah kan. Kita perlukan internet untuk kita transfer dan juga untuk kita retrieve balik kita punya file. Untuk kita send dan juga kita receive file, untuk kita retrieve balik apa yang kita simpan dekat
untuk kita akses kita punya cloud drive tadi. Jadi kita perlukan internet. So internet kita ni so sekarang ni banyaklah kalau kita tengok service provider yang banyak dekat pasaran sekarang ni kan, dah ada menggunakan high speed internet fiber sebagai contohnya 4G secara wireless. So dah banyaknya dah ke arah situ dah kan. Jadi mungkin dekat kampung slow sikit lah kan. Kalau kita kata dekat tempat-tempat yang pendalaman, mungkin internet dia slow sikit. So tak apa, tengok keadaan macam mana. Tapi saya rasa kebanyakannya dah okey dah kan. Dah okey, mungkin speed ada masanya masa peak hour so peak hour malam, tengah-tengah malam ni dah boleh kita dapatkan internet yang laju lah so tengok macam mana situasi setiap orang tak sama. So saya assume kita kata secara general lah tapi kalau setakat file yang setakat kilobyte dan sebagainya untuk kita transfer, insyaAllah tak ada masalah. Okay, so kita akan gunakan dua bentuk platform lah dua bentuk platform. So untuk hari ni saya akan tunjukkan antaranya adalah kita kata OneDrive. So untuk OneDrive ni, OneDrive dan yang service provider adalah daripada Microsoft. Jadi kita untuk kita gunakan OneDrive ni ada dua keadaan ataupun dua method. So method yang pertama adalah kita perlu install OneDrive application dalam kita punya laptop kita kan, dalam kita punya komputer kita. So kita kena install apps dia. Kita install apps dia. Yang nombor duanya, kita boleh access OneDrive ni secara kita kata menggunakan web browser. Kita boleh gunakan web browser. So saya kat sini saya akan tunjukkan dua kaedah macam mana untuk kita enablekan OneDrive ni. Okay, so kita akan lihat macam mana kita nak upload file. So file apa yang kita nak upload mengikut kalau kita lihat sebelum ni kita dah sediakan satu file yang kita export daripada Tinkercad. Kita dah export satu file daripada Tinkercad file.brd. Okay, file tersebut, dan kita akan upload file tersebut ke dalam cloud storage. So untuk hari ni kita akan lihat Microsoft OneDrive. Okay, so ni adalah dia punya kita kata method untuk ataupun dia punya langkah dia bagaimana you hendak access. Okay, untuk you access you punya OneDrive. Sebelum untuk kita access OneDrive ni, kalau awak lihat pada manual yang awal-awal ni, dia ada tunjuk satu langkah, iaitu untuk kita activate kita punya account kita. Jadi of course lah untuk kita access physical drive ni, antara keperluan yang perlu ada adalah kita kena register. Kita perlu register dengan Microsoft untuk kita dapatkan physical drive ni. Okay, physical drive yang diberikan secara percuma kan, tapi dia limit lah. Dia tak bagilah sampai kita kata ratusan, dia tak bagi dalam bentuk yang nilai yang tinggi. So dia limit, kalau tak salah saya dalam 5 gig sahaja kot dan dia akan yang dia berikan. Yang tu untuk free user. Tapi yang tu boleh lihat semula lah berapa kapasiti tu, saya tak berapa pasti. Nanti kita boleh tengok nanti. Okay, so yang ni yang you perlu activate lah. So yang ni you boleh ikut langkah dekat sini lah, macam mana untuk you activate kita kata OneDrive tersebut. Macam mana you nak activate balik benda ni. Jadi dia ada step yang pertama, you kena visit UiTM. Kemudian so lihat kat sini
Microsoft 365. So dekat sini untuk you login. So dekat sini dia dah set up dah. Okey. Untuk you login. So apakah dia punya login ID, password dan sebagainya. Okey. Dan you kena ini by default lah. Default password. Kemudian you perlu um, update you punya ataupun renew balik you punya password dia. Kan? Okay. So yang ni untuk kita kata untuk you activate Office 365. Manakala untuk Google Drive, okay, Google Drive punya application, jadi kita kena activate Google Activation. So macam ni. So ikutlah langkah-langkah yang telah ditunjukkan pada manual yang diberikan, iaitu untuk eksperimen yang kelima ni. Okay. Jadi setelah you dah activate kedua-dua drive ni, okay, Microsoft dan juga Google, you dah activate dah dia punya account dia. Jadi kita akan lihat macam mana kita nak enable kita punya OneDrive. Jadi yang pertamanya sekali adalah kita akan activate kita punya apps kita. Jadi untuk apps ni dia mungkin setiap orang tak samalah. Setiap orang tak sama sebab saya menggunakan Microsoft yang lain. Okay. So jadi you search, tapi method dia adalah lebih kurang samalah. Okay. So kita akan klik dekat sini OneDrive. Kita akan tulis dekat start kita OneDrive. Okay. Okay, so ini saya akan activate lah saya punya apps yang sedia ada dalam saya punya komputer. So mengikut setup yang telah diberikan dekat sini lah. So saya kena pick up PC setting. So dekat sini, nampak dekat sini saya punya account saya, Windows account kat sini, saya perlu connect dengan saya punya Microsoft account, baru saya boleh access dengan OneDrive. Jadi saya kena connect. So yang ni adalah email yang telah kita prepare lah sebelum ni. Kalau you punya email tadi yang untuk kita access OneDrive tadi, so you akan gunakan yang email UiTM tersebut lah. So macam contoh kat sini ni saya tunjukkan email personal saya sendirilah. Okay. Yang ni yang telah saya register dengan Microsoft juga. Oh sorry. So nanti dia akan hantar satu kod dekat saya punya email. So saya kena verify balik email tersebut. So saya kena pergi dekat saya punya email lah. So saya saya dah letak dah saya punya kod. Okay, so saya punya OneDrive ni dalam proses kita kata nak hampir berjaya lah. So ni awak boleh lihat dekat sini flow. You boleh letak dokumen-dokumen penting yang you rasa untuk temporary simpan dalam kita punya drive tersebut. Okay, so bila nampak tadi account tadi, sebelum ni kita tak ada sebarang account. So dekat sini dah ada satu account. Okay, so saya boleh access saya punya kita kata OneDrive dalam kita punya local PC ni nanti. So pergi kat PC ni boleh nampak satu OneDrive application. So boleh lihat kat sini maksimum storage yang diberi secara percuma adalah sebanyak 5 GB. Okay, so see my files on the drive. Okay, so boleh lihat dekat sini lah. Nampak? So kat sini semua kita punya dokumen. So kat sini tak ada sebarang dokumen, tidak ada. Okay. So ini untuk kita pergi balik dekat sini. Okay. You boleh access kat sini lah dia punya file, atau you boleh pergi dekat My Explorer, klik kat sini.
OneDrive kat sini. Saya nampak ni. So, apa yang saya nak buat sekarang ni adalah saya file, kalau awak lihat sebelum ni kita ada satu file file yang telah kita create, BRD file tadi. Yang ni file ni saya akan upload masuk dalam saya punya OneDrive nanti. So, saya kena dapatkan lokasi file tersebut. Lokasi file ni. Okay, so folder ni BRD file ni. So, saya akan masukkan file ini. Okay, file ni saya copy, Ctrl C. Saya akan letak dekat sini. So, saya akan refresh. So, awak akan nampak satu arrow kat sini. Okay, dia dah synchronize. So, kita lihat dekat sini. Tadi dekat file. So, apa yang saya buat tadi adalah saya access OneDrive ni daripada saya punya file ataupun saya punya Explorer dekat sini. Kan? So, dekat sini saya dah letak OneDrive. Okay. Since kita dah connect saya punya account saya. So, OneDrive account saya ni adalah mohidin.yahoo alias yahoo.com. Okay, saya dah access. Okay, saya dah activate saya punya account saya tadi semua. Kemudian saya dah upload satu file BRD file saya, okay, dalam saya punya OneDrive ni. Jadi kita akan lihat satu, kita nak lihat betul ke file ni duduk dalam cloud. Okay, kita akan lihat nanti macam mana. Okay, so semasa proses kita upload tadi tu, awak akan nampak satu simbol dekat sini, dia tengah buat proses synchronization. Okay, so dia synchronize dah. Okay, kemudian kita akan lihat dekat sini. Okay, awak lihat kat sini OneDrive ni, nampak tak file ni? Bila saya menggunakan bila kita gunakan platform kat sini, OneDrive, saya klik kat sini, so nampak file ni dah ada dekat sini. Kemudian kita akan lihat macam mana dengan menggunakan OneDrive ni kita akan gunakan secara web browser. Jadi untuk kita kan web browser ni, kita tulis kat sini, kita search OneDrive. Okay, sign in. Okay, yang ni since saya punya OneDrive saya tu, saya menggunakan account apa? Saya menggunakan account, yang ni saya guna personal account lah. You boleh guna account UiTM lah. So, saya gunakan account personal saya, Mohidin yahoo.com lah. Okay, saya dah access ataupun saya dah activate saya punya OneDrive ni menggunakan account personal saya. Okay. Jadi kita akan gunakan web browser lah. So, saya kat sini saya akan masukkan email saya. So, dia akan tanya password. So, kita kena pastikan file tadi tu ada dalam kita punya OneDrive ni. Okay, ambil masa sikit. Nah, so ni dia dah bagi dah harga berapa banyak yang you nak. Okay. So, nampak ni file tadi. Okay. Yang saya letak dekat sini So, recent file pada, so this is my file lah. Okay. So, okay. So, okay. So, maksudnya apa yang you buat ni dah berjaya. Jadi, you boleh screenshot kat sini. Okay. Kemudian, masukkan dalam you punya
lab sheet. Okay, lab sheet pada bahagian mana? Ini. Inside the OneDrive. Boleh lah. Okay, so dah ada file tu. Okay, so kita akan pergi untuk Google Drive pula. Okay.